Kenapa? Nak tanya pun tak tahu macam nak tanya. Yalah, tak faham. Faham lah, tapi macam kita nak tanya tu macam tak tahu macam mana. Kalau cakap pasal hadis, kita dia kan pada sangat apa sangat dia tu kan tak boleh sini itu belum masuk bab tu. Kita sekarang nak masuk bab basic dia. Jadi kalau macam kita nak kait-kaitkan siapa ni, itu kita tak boleh nak kat. Kita tak faham. Pasal kita jarang belajar bab ni. Pasal hadis. Yalah, dalam dia advance sikit lah. Hadis apa dia punya tugas sangat-sangat. Macam ni tasawuf kan. Tasawuf kita dah dalam. Tak. Tasawuf yang saya cuba nak try macam exposekan sikit. Tapi jarang belajar. Tapi yalah. InsyaAllah lah, tak apa. Kalau mana yang tak faham, mana yang advance, tak apa, tak payah ni. Nanti boleh belajar lagi lah. Kan ini benda ni kan nanti itu juga nanti besok nanti kita anak yang pun itu juga. Jadi macam berbulan kan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi page 24 kira revise balik tadi. Maka jagalah adab-adabmu di hadapan Tuhan. Ni pun important juga. Maknanya kita dekat dalam dunia ni macam mana kita nak sampai kepada takwa yang tinggi. Pasal takwa ni satu important. Dia macam kita punya, kalau dalam Al-Quran, ulama pernah nak samakan takwa ni macam emas. Emas kan something yang kita berharga, yang evergreen. Maknanya emas tu, kita ambil sikit emas pun dia ada value juga. Jadi takwa ni macam itu juga. Kalau cincin ada emas, then dia ada value. Kalau cincin tu tak ada emas, dia macam besi biasa, dia tak ada value. Takwa tu macam emas untuk diri kita. Jadi takwa ni di antaranya juga adab-adab dengan Tuhan, adab-adab dengan makhluk, dan adab-adab dengan sekitaran kita. Jadi kita kena ada adab dengan Tuhan, kena ada akhlak dengan Allah. Macam mana akhlak dengan Allah tu? Akhlak dengan Allah tu takwa lah. Maknanya kita kena jaga zahir kita dan batin kita, sebagaimana kita beradab dengan seorang hamba. So for example, ni pun kita kena perbaiki jugalah. Minta ajar ibu doakan Syekh lah, supaya kita dapat amalkan. Jadi bila kita macam dalam solat, kadang-kadang depan, bila masuk masjid lah, for example, kalau macam pergi stadium atau pergi meeting, handphone kena silent, handphone kena matikan. Dan tapi orang kalau masuk masjid, handphone tak matikan, handphone bunyi-bunyi kan. Maknanya dia tak ada adab dengan Allah. Dia ada adab dengan manusia. Dia respect rules manusia, tapi dia tak respect rules Allah. So itu contohnya adab dengan Allah lah. Maknanya kalau kita kena pakai uniform, kena bersih-bersih kat tempat kerja, dan dekat semayang ataupun dekat masjid, kita kena lakukan benda yang sama lah. Sebagaimana beradab dengan hamba, yang seorang seperti adabnya seorang hamba yang hina, yang banyak membuat kesalahan di hadapan seorang raja. Ni di hadapan seorang raja. Maknanya macam bila kita depan orang-orang MP, orang yang ada nama, orang yang tinggi pangkat dia, kita tunduk macam dengar yes tuan kan. Kita pakai kita dengan tai. Yang tai. Kita ada Allah kan, kita sembarang hijau. Jadi caranya apa tau? Kita kena imagine yang Allah tu nampak kita. Jadi ihsan dalam bila Rasulullah SAW satu hari dengan sahabat-sahabat dia, dengan Sayyidina Umar, dan datang seorang lelaki. Semua sahabat tak pernah nampak orang ni. Dia datang, dia duduk, dia jumpa Nabi, dia tanya Nabi, apa itu Islam? Dan Nabi jawab, Islam semayang syahadah, solat, zakat, haji, puasa, haji. Betul, orang tu cakap. Apa itu iman? Iman kepada Allah, iman kepada malaikat, iman kepada kitab, beriman kepada hari kiamat, qadar, yang lagi satu nama. Kau betul. Orang tu kira dia macam approve. Jadi sahabat pelik, siapa orang ni? Dan orang tu tanya lagi, apa itu ihsan? Ihsan anta abdullah ka annaka tarah, engkau beribadah seolah-olah kau nampak Allah. Kalau kau tak boleh nampak Allah, imagine yang Allah nampak kau.
Waktu orang cakap kau betul, dia orang tu tanya lagi, macam apakah, bilakah kiamat? Nabi cakap, orang yang tanya tu lagi tahu daripada orang yang soal kan. Kalau gitu, apakah tanda-tanda dia? Tanda-tanda dia banyaklah. Tadi Rasulullah ceritakan, kira matahari yang besar-besar lah, tanda-tanda kiamat besar. Matahari dekat terbit dekat opposite side. Manusia banyak pakai baju lelaki, lelaki pakai baju perempuan, dan a few things lah. Okay, itu orang tu jalan. Jadi Sayyidina Umar yang ada dengan Sayyidina Umar, sahabat Nabi ada dengan Nabi tu tanya, siapa orang tu? Nabi jawab, itu Jibril, datang kepada kita nak ajar kita. Jadi Sayyidina Jibril, malaikat Jibril datang berupa manusia, nak explain overview of Islam tu apa. Islam, iman, ihsan. Jadi ihsan tu maknanya, anta abdullah, engkau beribadah seolah-olah engkau nampak Allah. Tapi kalau tak boleh nampak Allah, bayangkan Allah nampak kita. Jadi bila dengar first tu hadis tentang rukun Islam, rukun iman. Lalu imagine dengan macam Allah nampak kita, macam 3D dimension. Tapi sebab tu sekarang semain tutup mata. Tapi actually semain tutup mata ni makruh. Melainkan kalau kita ada darurat. So di antara darurat, kalau macam kita buka mata, kita macam fikir banyak benda kan. Jadi kita tutup mata, kita boleh fokus, and then boleh tutup mata lah. Tapi tutup mata dalam solat ni makruh, pasal kita kena tengok kiblat, tengok tempat sujud. Pasal solat ni dia punya definition dia doa, dan kiblat dia sujud. Kiblat dia kat tempat sujud. The essence of solat ni is sujud lah, menghambakan, tundukkan diri kepada Allah. Dan sungguh engkau menjalani adab sehingga Tuhan tidak melihat engkau di tempat yang dilarang. Jadi tempat ni bukan tempat as in physical dia, maknanya hati pun tempat juga. Hati kita dalam keadaan terlarang ke atau tidak. Dan jangan sampai engkau tidak ada di tempat yang dikehendaki kehadiranmu, tempat yang Allah murka. Dan engkau tidak akan mampu membuat demikian kecuali bila engkau aturkan masamu. Jadi kira kalau paragraf dia habis dekat tempat dan engkau tidak akan mampu tu dah lain bab. Jadi cara macam ni kita nak dapatkan jaga adab dengan Allah ni is kita jaga masa kita. Dan engkau tidak akan mampu berbuat demikian kecuali bila engkau aturkan masamu baik-baik dan engkau susun wiridmu. Jadi so dekat sini saya nak Imam Ghazali nak ajar kita supaya disiplin, supaya kita ada timetable, supaya aturkan masamu baik-baik dan engkau susunkan wirid-wiridmu. Jadi wirid-wirid ni macam amalan-amalan lah. Jadi kita ada timetable lah sebenarnya. Kalau kita tengok amalan-amalan orang dahulu, orang-orang macam Ba'alawi kan, dia ada timetable. Imam Haddad dia susunkan untuk kita banyak benda. Di antaranya solat 5 waktu punya doa-doa, solat 5 waktu punya surah-surah. Jadi solat Zuhur, rakaat pertama surah apa, rakaat kedua surah apa. Cantik. Pasal dia ikut cara Quran dia, cara yang dia belajar lah. Tapi dia tak ikut. Tapi nak cari lah, kena cari tapi tak ikut. Biasa senang. Senang-senang. Zuhur surah rakaat pertama surah ni. Tak pernah ikut. Then kalau yalah, lepas solat punya wirid kita dah biasa baca. Dan ada macam maghrib baca apa, isyak baca apa, subuh, lepas subuh baca apa, asar baca apa. Dia ada masa-masa yang paling baik lah. Masa yang paling baik biasanya sebelum maghrib. Sebelum maghrib macam tadi kita baca Quran, tu waktu paling bagus sekali untuk belajar, untuk baca Quran, untuk hafal. Lepas maghrib pun masa di antara maghrib dan isyak ni masa yang paling ramai orang ambil manfaat dengan ibadah. Pasal malaikat nak tukar shift. Malaikat tukar shift juga time subuh. Jadi antara subuh sampai sampai matahari terbit waktu duha, tu malaikat tukar shift. Jadi ada hadis siapa yang nak dapat pahala umrah, dia duduk daripada solat subuh tu, dia duduk sampai matahari terbit. Lepas tu dia solat duha. Itu seakan-akan dia dapat pahala umrah, haji dan umrah yang sempurna, yang mabrur. Jadi bila macam kita dengar betul banyak hadis. Manusia susah.
kita dengar banyak hadis yang Rasulullah dan Allah juga nak bagi galakkan dengan amalan kecil. Kita contoh solat jamaah 27 pahala, solat sendiri 1 pahala, tapi solat dengan siwak dapat 70. Jadi kalau kita solat dengan siwak 70 pahala plus 27, jadi berapa? 7 8 9 94 itu kan. 70 campur 27. 7 8 9 97 lah. 97 plus semayang jadi 98. Jadi 98 pahala plus 1 pahala dengan 1 pahala kan. Semayang sama tapi pahala lagi banyak dengan amalan yang sikit. Siwak, lepas tu solat sunat. Jadi banyak benda kita buat sikit tapi actually pahala dia besar. So kat sini dia punya objektif ni supaya kita motivated, and also kita kena ada sense of appreciation currency akhirat. Akhirat ni currency. Jadi bila macam sebagai contoh kita sedekah kat masjid dengan seikhlasnya, seakan-akan kita tengah nak membina istana kat syurga, kita kena imagine yang that's really happening. Kita kena imagine that currency of pahala, property kat akhirat ada. Kita kena bayangkan yang bila kita buat satu amalan, kita dengar satu hadis, dia cakap kalau kita buat ni, benda ni kecil je, tapi Allah akan bagi kita satu istana dekat syurga. Kita kena betul-betul really imagine that thing happen. Sebab kalau kita tak ada that appreciation of buat amalan tu. Currency akhirat punya bank ada. Dengan dana, sebab tu dekat syurga, dekat dunia ni is dia punya perniagaan dia. Dekat dunia ni is kita punya business untuk akhirat punya masa depan lah. Currency akhirat. Menabung lah. So apa yang Allah cakap tentang benda-benda gini kat syurga dapat gini, benda tu betul. Maknanya benda tu ada, bukan sekadar main-main aja. So nanti yalah, mudah-mudahan kita semua dapat masuk syurga tanpa apa, pasal proses akhirat tu panjang kan. Proses akhirat kalau kita dengan total, dia proses dia dengan matahari dekat kepala kan. Kita dekat dunia ni matahari panas kita tak tahan. Kalau kat akhirat time tengah kat padang mahsyar. Jadi proses akhirat ni saya nak explain sikit lah just a overview. Dalam Al-Quran Allah cakap yaumul hisab, hari perhitungan, hari pembalasan, sirat, jalan, dah banyak tau. Itu semua proses. So first kali alam kubur. Bila kita mati je, kita akan masuk dalam kubur. Kubur ni macam di antara akhirat dengan dunia, dekat tengah-tengah. Dia tak pergi mana-mana. Pasal akhirat belum lagi ada. Dan belum lagi kiamat. Kiamat start, syurga dan neraka starting bila kiamat. So kiamat is, dunia kiamat is semua orang mati lah kan. So bila dekat so first kali kubur, and then bila dah kiamat, and then Allah bangkitkan semua orang balik. So siapa yang macam mati macam mana teruk pun Allah akan bangkitkan lah. Bakar ke, hancur ke, apa dekat dalam laut, semua akan jadi manusia balik. Fizikal manusia, macam sekarang ni kita dapat rasa physical, it's not roh, it's not roh lah, maknanya physical. Pasal nanti masuk dekat kalau apa, okay. Jadi Allah bangkitkan dekat padang mahsyar. So padang mahsyar ni padang lah, kita imagine padang daripada first manusia Nabi Adam sampai orang last sekali akan berkumpul kat situ. So kita boleh imagine macam mana tau, macam kita pergi haji kan. Kalau kita pergi haji, dia ada dia punya puak-puak ada. So imagine macam itulah, puak-puak ada macam kumpulan ni. So jadi Nabi Muhammad kumpulan sini, Nabi Musa kumpulan gini kan. Semua tu tengah tunggu untuk judgement. Semua tu tengah tunggu, tengah diam, tengah tak buat apa. Jadi ada orang lari, ada orang takut, ada orang nangis, ada orang kepala jadi binatang, ada orang relax, ada aircon, ada tempat selesa lah, ada kemah semua. Jadi depends on dia punya bank amalan dia, currency dia. Depend berapa banyak bank dia ada, duit dia ada lah. Lepas tu nanti Allah judge seorang-seorang untuk masuk syurga atau neraka. Jadi syurga neraka ni dia bukan kiri kanan, dia straight atau bawah. Lepas tu pasal Allah cakap jalanan siratal mustaqiman, sirat. Jadi jalan kat jembatan gitu lah. Jadi so bila dia dah habis, dia kena judge, okay, dia boleh jalan lah. Dia tak bilang bukan bilang okay, pas masuk. Dia okay, jalan, dah habis judge, jalan
Jalan. Dan kalau tak lepas jatuh lah, masuk neraka. So neraka ada 7 level, syurga pun ada 7 level ke atas. Masuk pintu naik atas. Tak lah, bukan gitu, salah. Macam tapi dia ada pintu. Nabi dalam ada pintu syurga. Pasal ada bau syurga semua. Jadi bila jalan tu dia dah boleh bau syurga ke tak boleh bau lah. Tak tahu lah bau di sana kan. Tapi dia jatuh. Titian sirat. Jadi jalan sirat tu, jembatan tu dia tipis. Halus sekali. Halus sekali. Rambut divide by 7. Amalan kita kan macam mana. Jadi ada laju, ada tak lah. Ada jalan laju, ada terbang, ada jalan terjatuh macam itu lah. Jadi kita semua mengharapkan apa tahu? Kita semua sentiasa doa supaya kita tak payah go through all that. Kita tak payah go through judgement, hisab, tak payah go through sirat, kita terus masuk. Pasal Nabi macam itu. Jadi Nabi boleh tarik orang bawa masuk sekali. Orang-orang yang dapat syafaat ni, syafaat ni maknanya macam dia bawa, dia macam bagi kita license sekali lah. Dia macam ajak kita masuk sekali syurga. Orang yang dapat syafaat ni, Nabi boleh bagi syafaat. Bagi syafaat ni maknanya macam jom masuk sekali lah, tak payah nak go through immigration semua. VIP lah, VIP. Sahabat-sahabat Nabi boleh bagi syafaat. Orang-orang yang hafal Quran boleh bagi syafaat. Orang-orang yang Nabi suka dah boleh bagi. Maknanya macam wali-wali lah, wali-wali dia boleh bagi syafaat. Ulama-ulama boleh bagi syafaat. Siapa yang Allah sayang, dia boleh bagi kat orang lain syafaat, keluarga dia semua. Jadi kita harapkan supaya, jadi ada doa yang di mana doa dia bunyi dia macam ya Allah Tuhanku, supaya kira masuk syurga tanpa hisap, tanpa perhitungan, tanpa nak kena ada immigration semua. Sebab kalau kita kena check immigration, confirm kita tak lepas. Sebab kat dunia kita tak betul. Sedangkan sahabat-sahabat pun takut bila tahu pasal perhitungan dia dah menggigil. Dia tahu yang dia ada problem. Tapi yang lagi masalah kita lah, orang dijanjikan syurga. Sayyidina Umar dijanjikan syurga, Sayyidina Ali dijanjikan syurga. Sahabat-sahabat ada 10 orang ni memang dijanjikan syurga, tapi still orang takut. So kita kena lebih takut daripada tu. Wallahu alam. Jadi kita baca sikit muka surat 25. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah engkau, wahai manusia, berusaha supaya dapat bangun dari tidur sebelum terbit fajar, dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala sesuatu, baik di hatimu atau di lidahmu, dan bacalah doa ketika itu. Okey, ada syaitan tu hari tu pergi Surabaya kan, tanya dengan berbual dengan Mihdah lah, Ustaz Mihdah. Kau Syed, apa pesanan Abah dulu bapak dia lah, sebelum dia meninggal ke ataupun cerita lah. Dia teringat satu perkara dulu, bapak dia selalu ingatkan supaya bangun tahajud. Okey, bangun sebelum waktu fajar. Okey, jadi dia cakap dulu time dia kecil, time dia macam primary 1, primary 2, bila bapak dia kejutkan dia bangun, tak semestinya kena pergi bilik air semayang. Just bangun, dia suruh boleh pergi bilik air tak? Kalau tak pergi bilik air, okey, ikut apa dia cakap. Baca Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Subhanallah, baca zikir sikit, dan tidur balik lah. Kira that's the minimum of bangun before fajar untuk budak. Sebab bapak dia bangun lah, bapak dia bangun semayang semula. Cuma dia macam nak train anak-anak dia lah. Dia macam kejut sikit, ikut apa dia cakap, ikut Subhanallah, dan okay, biarkan, dan tidur balik lah. Jadi untuk orang tua bagus. Yalah, maknanya paling minimum kita, for example, subuh pukul 5:52 sekarang Lagi hari sampai bangun pukul 4 pun. Terus main tajuk lah. Yalah. Kan? Tajuk lah. Kalau orang yang uzur tu boleh ikut macam dia baca. Taklah, amalan tahajud ni banyak lah. Dia cakap. Dia paling minimum lah. Paling minimum. Pasal kita meningkat tua sebenarnya, lepas tu tidur makin kurang kan. Makin kurang, makin tak ada, macam tidur sekejap je dah cukup. Itu satu nikmat yang Allah berikan kat makin umur dah meningkat, Allah bagi kenikmatan untuk tidur sekejap je. Dah kecil malam dah sadar. Mana dah sadar. Kita masih lagi tidur macam 8 jam lah.
Orang budak kecil tidur berapa dulu time baby apa 14 hours dulu time kecil tidur banyak. Betul, sekarang dah sikit. Sekarang dah sikit. Sekarang pukul 8 bangun pukul 6. Dulu pukul 4 bangun pukul 4 atau 3 kira 12 hours lah. Sekarang dah makin sikit-sikit lah. Dah bangun lambat dah. Ada bangun tak? Ada bangun cepat juga. Dia biasa kena keluar pagi kan. Jadi dia bangunnya. Nampak dah bangun. Tapi tidur pukul 8 9. Jadi kita makin tua, Allah bagi kita kenikmatan untuk tidur sekejap, and kita rasa dah sedar. Sebab apa? Sebab biar masa tu kita gunakan dengan zikrullah lah. Jadi the minimum, bila kita kalau tak boleh bangun, maknanya kita try set date, set jam pukul before subuh lah, pukul 4 ke, pukul 4.30 ke, pukul 5 ke, pukul 5.30 before subuh. Kita bangun kejap, kita baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah 40 kali. Itu paling minimum 40 kali. Itu dapat ijazah daripada satu habibnya. Dia nasihatkan lah supaya kita at least kita baca tu time waktu sahar. Waktu sahar ni waktu sahur, waktu yang paling Allah dekat dengan kita. Waktu sahar subhanallah wa bihamdihi. Paling tidak pun kita kalau mimpi tersedar, kalau paling dia tak boleh bangun lah, maknanya kadang-kadang kita mimpi kan, kita tidur, kita ngigau apa, kita bangun subhanallah, dah itu je. Itu paling minimum lah. Itu paling minimum, supaya first kali benda yang kita bangun tidur is Allah, zikir Allah, maknanya kita sebut nama Allah. Sebab tu dia kat sini, hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun. Kasih kita Apa dia subhanallah? Sikit Doa. Okey. Tadi Saya baca tadi. Okey. Foto step. Boleh. Jadi kita buat macam simpan tu kita punya tu. Hendaklah engkau berusaha supaya dapat bangun dan tidur sebelum terbit fajar, dan hendaklah zikrullah yang mendahului segala sesuatu. Bangun tidur, any word of Allah, any zikir. Bangun tidur, that's the first thing. Subhanallah, Allah, alhamdulillah, baik di hatimu dan atau di lidahmu, dan bacalah doa ketika ini. Okey, ni doa bangun tidur. Ni doa bangun tidur yang paling panjang sekali. Doa bangun tidur pendek, dia actually alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Itu biasa yang kita diajar rumah baca lah. Tapi ni panjang, full lah. Maknanya semua sekali doa bangun tidur yang Imam Ghazali pernah jumpa. Pasal doa banyak kan. Jadi ni, okey. Jadi kita cuba baca dia punya translation. Kita baca dia punya doa dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikutlah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal 'azamatu was sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Jadi dia punya doa yang pendek, alhamdulillah sampai wa ilaihi nusyur, that's the minimum. Jadi kalau macam ada masa, kita boleh baca sampai habis lah. Sebab ni doa ni, kalau kita baca translation dia, Bismillahirrahmanirrahim, segala puji bagi Allah, Tuhan yang menghidupkan kami setelah mematikan kami, dan kepadanya kami akan kembali. Jadi itu doa yang wa ilaihi nusyur. Jadi yang asbahna wa asbahal mulkillah, telah berpagi-pagi kami dan telah berpagi-pagi telah jadi segala kerajaan itu bagi Allah. Segala keagungan dan kerajaan itu bagi Allah. Segala kemegahan dan segala kekuasaan hanya bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Telah berpagi-pagian kami atas keadaan fitrah Islam dan kalimat keikhlasan, dan di atas agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas millah Ibrahim. Millah ni apa ya?
lupa keturunan Nabi Ibrahim, ajaran Nabi Ibrahim AS yang selalu dalam keadaan cenderung kepada Islam dan membenci agama yang lain, dan bukanlah Nabi Ibrahim itu seorang yang musyrik. Okay. First part, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Satu doa dan juga peringatan kepada kita bahawa tidur ni actually macam mati. Jadi bila kita dapat bangun, kita dapat bangun sedar, dapat nafas, kita kena bersyukur sebab kita bangun daripada mati. Telah berpagi-pagian kami, asbahna wa asbahal mulku lillah. Banyak doa macam ikut situasi. Kalau macam petang, wa amsayna. Telah berpagi-pagian kami dan segala kerajaan itu bagi Allah, segala keagungan bagi Allah. Ni banyak kita puji Allah lah. Kita actually tengah bersyukur kepada Allah lah. Allah bangunkan kita. Dan dalam sekali part tu Nabi Ibrahim okay. Jadi kenapa kadang-kadang kalau kita baca tahiyat akhir kan, selawat dalam tahiyat tasyahud akhir, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Jadi apa significance dia? It's actually Nabi Ibrahim ni Nabi keturunan dia Nabi lah. bukan, Nabi Ibrahim jauh. Nabi Ibrahim a few hundred years daripada Nabi. Jadi Nabi Ibrahim ni agama yang paling dekat dengan Islam. Maknanya apa? Maknanya before kelahiran Nabi, bapa Nabi macam mana agama dia? Betul tak? Kita boleh pernah imagine tak? Pernah bayangkan sebelum kedatangan Islam, mak bapak Nabi tu macam mana dia semayang, macam mana dia amalkan agama dia. Jadi dia amal agama Nabi Ibrahim. Dia amalkan agama Nabi Ibrahim. Bila kita tengok sejarah, Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad ada banyak lagi Nabi lain. Ada Nabi Isa, ada Nabi Yaqub, Nabi Idris. Diorang semua dekat negara lain. Diorang semua dekat kawasan lain. Dia more to Jewishnya side. Dia more to Yahudi, agama Yahudi. Agama Yahudi bukan yang sekarang ni lah, yang agama Yahudi dulu lah. Dia ada beza lah. Sekarang ni dah banyak dah dah kena banyak penukaran lah. Agama Kristian sekarang dah banyak penukaran. Agama Nabi Isa bawa dengan Yahudi bawa, dah jadi perubahan sampai sekarang dah jadi teruk lah. So origin Yahudi dulu is actually more to Islam. Okay, itu dekat kawasan lain. Jadi kawasan Arab is Nabi Ibrahim Ismail. Jadi jaluran salsilah ataupun keturunan Nabi masih lagi mengamalkan amalan Nabi Ibrahim. So dia cara semayang dia actually lain, tapi diorang puasa juga, ada semayang juga, dan percaya Allah tu satu. Jadi sebab tu dia sentiasa kaitkan Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim, sebab Nabi Ibrahim ni kira macam disebabkan Nabi Ibrahim lah Islam tu datang kepada Nabi Muhammad lah. Ada lagi doa ni sambung panjang. Allahumma inna nas'aluka an tab'athana fi hadzal yawm ila kulli khairin wa na'udzu bika anna najtariha fihi su'an aw najurrahu ila muslimin. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaika nusyur wa nas'aluka khaira hadha al-yawm wa khaira ma fihi wa na'udzu bika min syarri hadha al-yawm wa syarri ma fihi. Ya Allah, kami meminta kepadamu supaya Engkau bangunkan kami pada hari ini untuk dapat melakukan segala kebaikan, dan kami berlindung denganmu daripada melakukan sebarang kejahatan atau mengenakannya kepada orang Islam yang lain. Ya Allah, denganmu kami berpagi-pagian, dan denganmu kami berpetang-petangan, dan denganmu kami hidup, dan denganmu kami mati, dan dengan kepadamu kami akan dikembalikan.
kami mohon kepadamu akan kebaikan hari ini dan segala kebaikan yang ada di dalamnya. Kami berlindung denganmu daripada kejahatan hari ini dan segala kejahatan yang ada di dalamnya. Jadi kalau kita tak dapat baca time bangun tidur, kita boleh baca lepas sembahyang. Ni pasal ada kalau amalan pasal kalau siapa pernah dengar wirid latif wirid latif, wirid latif ni amalan Ba'alawi. Dia baca wirid latif ni lepas solat subuh. Jadi di antara doa yang dalam wirid latif ni juga sama. Pasal ni kira dalam hadis pun, dalam hadis Rasulullah ajar kita untuk baca doa time baca pagi, time berpagi-pagian. Jadi kita boleh ni lah, kita boleh boleh amalkan lah. Apabila engkau memakai pakaianmu, maka hendaklah engkau niatkan dengannya menjunjung perintah Allah. Okay, jadi doa ni supaya first kali in the morning is kita baca doa supaya kehidupan kita sebenarnya selamat kan, kita keluar pergi kerja selamat, tak ada apa. Sebab kalau kita nak a good day, start with a good day dengan subuh dapat sembahyang, dapat baca doa. Jadi insya-Allah apa-apa yang berlaku, cubaan-cubaan memang bad day pun jadi good day jugalah. Ada cubaan apa, stres kerja atau macam mana, insya-Allah hati tu ditenangkan. Nanti boleh SMS dia lah video. Jadi lepas tu Imam Ghazali ajarkan kita tentang apabila engkau memakai pakaianmu, maka hendaklah engkau niatkan dengannya menjunjung perintah Allah pada menutup auratmu, dan janganlah engkau berniat dengan berpakaian itu untuk menunjuk-nunjuk kepada makhluk. Kalau begitu engkau akan dapat kerugian. Jadi bila kita pakai baju tu ada doa juga. Alhamdulillah ahyan, alhamdulillah kasani ma'uribi aradatu. Lupa. Baca laju-laju kan, bila nak baca slow-slow dah lupa. Alhamdulillahilladzi kasani ma'waribihi aurati wa tajammalu bihi fi hayati. Kira macam kita samalah, maknanya niat pakai baju tu supaya untuk menutup aurat, supaya jadi pelindung aurat. Jadi aurat tu bukan sekadar luaran, tapi dalam hati pun aurat juga. Kita tutup aurat dalam badan kita, hati kita, Allah, supaya Allah tutup aib kita. Supaya Allah tak supaya orang tak macam cakap pasal kita kan, dia ni gini kan, aib fitnah. Jadi sebagai supaya Allah kita pakai baju tu tutup pakaian badan kita dan juga hati kita, supaya orang lain tak nampak keburukan kita. Sebab kita sebenarnya tak boleh tunjuk, kita tak boleh macam depan orang kita hina diri kita depan manusia, tak boleh. Kita tak boleh macam cakap dengan orang, aku hina lah, aku dosa lah, aku jahat lah. Tak boleh. Kita tak boleh rendahkan diri kita depan Allah. Kita tak boleh mengaibkan diri kita depan hamba. Kita cuma boleh mengaibkan diri kita depan Allah je. Depan Allah je kita boleh macam mengaku segala dosa kita. Kita cakap, ya Allah, aku banyak dosa, ampunkan dosa aku ya Allah. Kan? Kita minta pertolongan pada Allah. Minta pertolongan pada Allah. Tapi depan manusia mengadu pada Allah tak boleh bocorkan aib kita lah. Macam tak boleh cakap pasal diri kita ataupun keluarga kita. Macam cakap pasal keburukan kita depan manusia, tak boleh. Makruh, dosa. Jadi wallahu alam bissawab. Semoga insya-Allah kita sama-sama doa kepada Allah SWT supaya kita dapat mengamalkan, walaupun sedikit pun kita dapat mengamalkan, dan kita minta kedua ibu bapa kita supaya doakan kita semua supaya kita dapat berjaya mengumpulkan pahala-pahala sebanyak yang mungkin di dunia ini insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa fiqh lana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli unsa wa zakar. Rabbana aslih lana كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون وقبل أن تأتينا رسل منون واغفر أنت من أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
apa ni, kita baca suratul Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli. Boleh Mak nanti dah baca pergi Ha?